87 ini sebelah kiri 7.004. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay guys, ini adalah CDI SDT padu. Siapa yang nak dapatkan kelajuan tanpa sekatan, no cut off, kawan-kawan boleh pakai CDI SDT. Jadi untuk CDI SDT ni support daripada block size standard sampai block size 85mm Jet 8. Jadi sangat padu, sesuai untuk daily, sesuai untuk highway, main ladang, okey. Jalan-jalan yang lasak, motocross untuk pakai CDI SDT sangat sedap, okey. Untuk highway, okey, untuk kita dapatkan top speed tanpa sekatan. Untuk ni order daripada Puan Zuranita 4159, nombor tracking akhir sebagai rujukan owner, okey. Dia order untuk CDI SDT padu. Yang ni boleh PNP pada motor EFI High Power, EFI Dream, Wave 100, EFI Class 1, Demak Evo Z 110, Chris 100, MR1, SYM e-bonus 110. Soket ni sama, okey. 5 pin boleh PNP saja. Untuk MR3 V1 5 pin boleh pakai. Kalau MR3 V2 4 pin tak boleh pakai, okay? Sebab ni 5 pin punya. Jadi jika kawan-kawan berminat untuk order, kawan-kawan boleh WhatsApp nombor KIN CDT di bawah. Terima kasih support.